Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Teacher Lina. InsyaAllah untuk video kali ini, saya akan buat video tutorial untuk guru-guru yang ingin merakam video PDPC mereka dengan hanya menggunakan Google Meet. Senang kan? Okay. So, pertama sekali apa yang patut kita buat ialah okay, mula-mula sekali kita pergi ke Google. Okay. Cikgu-cikgu boleh type di sini Google Meet. Okay. Ataupun cara yang paling senang sekali ialah cikgu-cikgu boleh ke butang yang banyak ni, ada 9 ni, boleh pilih Meet di sini. Okay. Kemudian, okay, barulah kita create meeting. Okay, so katalah saya buat meeting tajuk hari ni ialah Akidah Year 4. Okay. Okay. Sebelum tu, cikgu-cikgu mesti pastikan cikgu-cikgu menggunakan email yang boleh merekod. Okay, sama ada cikgu-cikgu menggunakan seperti saya, email EDD ataupun boleh juga gunakan email MOE cikgu-cikgu. Ya? Okay, lepas tu barulah sign in ke Google Meet, masuk ke Google Meet. Okay, so click join now. Alright. So, bila cikgu-cikgu dah sampai sini, okay, sekarang ni cikgu-cikgu tak perlu nak copy info ke apa, tak perlu nak add sesiapa. Ha, cikgu-cikgu bersama Google Meet sahaja pun boleh. Okay. So, apa yang patut kita buat? Pertama sekali, okay, kita perlu open mic dengan kamera dululah. Video dah keluar. Kemudian, cikgu-cikgu boleh pastikan slide telah disediakan. Okay, slide dah dibuka dan telah tersedia. Okay. Kemudian, cikgu-cikgu boleh pergi ke present now. Pilih window ataupun your entire screen ataupun a tab. Tapi saya tak galakkan entire screen lah. Sama ada a window ataupun a tab. Maksudnya cikgu-cikgu dah ada tab kat slide kat sebelah ni ke? Okay. So, kemudian cikgu-cikgu boleh pergi ke window. Pilih slide yang ingin digunakan. Kemudian, kita boleh teruskan dengan merekod video. Okay. Pilih titik tiga ni, tekan record meeting. Okay, start the meeting. Lepas start je meeting, kita tunggu berapa saat. Video dah start, kita boleh start present. Present the slide. Start. Hai, Assalamualaikum anak-anak murid. Apa khabar? Okey, hari ini kita akan belajar tentang differences between Islam and other religion. Okey, jadi cikgu-cikgu bolehlah gunakan slide ni sehingga ke akhir. So, cikgu boleh tekan next slide. Okay, another slide dan seterusnya. Dia dah siap semua. Cikgu-cikgu bolehlah end show. Kemudian, cikgu-cikgu pergi ke sini. Cikgu-cikgu boleh stop presenting. Dan cikgu-cikgu boleh berikan kesimpulan. Okay, sekian. Itu sahaja kelas kita hari ini. Dan Okay, setelah dah tamat semua. Okay, rakaman tadi tu dah dah tersedia. Okey, sebenarnya rakaman tadi tu cikgu-cikgu boleh sharekan juga di dalam Google Classroom ataupun di dalam Telegram. Okey, bagaimana caranya? Sekarang kita akan pergi ke Google Drive untuk cari video tersebut. Okey. Cikgu boleh klik kat sini. Okey, pergi pilih Google Drive. Sebab recording tadi dia akan hantar ke Google Drive kita.
ataupun dia akan juga hantar melalui email kita. Jadi kita boleh tunggulah. Tapi cikgu-cikgu sekarang ni dia belum masuk lagi. Cikgu-cikgu tunggu sekejap, maybe dalam 2-3 minit ke. Lepas tu cikgu-cikgu refresh dan nanti ada videonya. Sekarang cikgu-cikgu, saya akan cuba refresh. So ni dia dah adalah, maksudnya dia dah tersedia. Dia ada tulis you created it just now. Okay. Kemudian apa yang patut kita buat sekarang ni? Okay, cikgu-cikgu boleh check sama ada video ni dah okay ke belum. Saya akan tunjukkan apa yang akan berlaku di dalam video ini. Okay, dalam video ni cikgu-cikgu akan nampak ada guru yang sedang mengajar dan juga slide-nya. Beginilah bentuk video yang cikgu-cikgu akan dapat nanti. Okay, cikgu-cikgu boleh tengok kat sini bila saya present slide. Okay, boleh tengok juga bagaimana saya present. Maksudnya suara jelas, ada nampak muka dan juga slide. Okay, jadinya nampak cantik lah presentation cikgu-cikgu ni. Kemudian, apa patut kita buat? Kita akan sharekan link video ini bersama anak murid kita di dalam Google Classroom ataupun Telegram ataupun WhatsApp. Okay. Jadi kita pergi kepada 3 dot kat tepi ni, 3 titik kat tepi ni. Okay, cikgu-cikgu boleh tekan di sini. Tekan share. Okay, cikgu-cikgu boleh pilih di sini copy link. Ada tulis kat sini change link. Kalau cikgu-cikgu bukan di dalam EDD, cikgu-cikgu boleh pilih anyone not yang bukan dalam group. Kalau tak, cikgu-cikgu boleh je copy link tadi. Okay, copy sahaja link tersebut. Kemudian kita akan letakkan di Google Classroom. Okay, saya pilih Google Classroom. Kemudian saya akan pilih mana-mana kelas. Okay, ataupun saya sebagai contohlah, saya pilih satu kelas untuk di-sharekan. Saya pilih classwork. Create a material. Okay, katalah tadi tajuknya ialah differences between Islam and other religions. Okay, kemudian kita add di sini. Okay, sebentar. Okay, cikgu letak add di sini. Letakkan link. Okay, dah siap letakkan link semua. Jadi cikgu-cikgu boleh terus post untuk student. Dah siap. Jadi student-student dia akan nampaklah yang kita dah post link tersebut. Alright. So saya rasa itu sahaja tutorial kita untuk hari ini. Okay, hari ini first time saya buat tutorial untuk cikgu-cikgu. Bagaimana membuat video PDPC dengan menggunakan Google Meet. Sebenarnya ada banyak lagi aplikasi-aplikasi yang cikgu-cikgu boleh guna untuk merakam video PDPC cikgu-cikgu. Jadi mungkin di lain masa saya akan cuba kongsikan, insyaAllah. Okay, jadi cikgu-cikgu bolehlah, jangan lupa untuk like, share video ni dan juga subscribe saya Teacher Lina di YouTube. Itu sahaja. Bye. Assalamualaikum.